Dianggarkan 300 hingga 400 ribu orang menggunakan perkhidmatan pengangkutan awam di bawah prasarana Malaysia berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bersyarat mulai 4 Mei ini. Susulan itu, perkhidmatan pengangkutan awam akan beroperasi seperti biasa. Pada hari Senin ini, pada waktu puncak, tren akan beroperasi pada setiap 3 minit sehingga 6 minit mengikut laluan-laluan tertentu. Dan waktu puncak ini pula, waktu puncak akan dipanjangkan daripada pukul 7 pagi sehingga pukul 11 pagi bagi menyokong usaha kerajaan menggalakkan majikan membenarkan pekerja-pekerja untuk melaksanakan waktu kerja anjal. Pengguna pengangkutan awam akan menjalani proses saringan suhu badan di pintu masuk terminal dan kaunter tiket bagi perkhidmatan rel. Selain itu, pengguna akan dipastikan terus mengamalkan penjarakan sosial bagi mengelakkan risiko jangkitan COVID-19.